maka marwahnya, agamanya akan dijaga oleh Allah. Faman waqa' fi syubhat, tapi orang yang melakukan perkara yang syubhat tadi, waqa'a fil haram, boleh menghampirkan seseorang itu kepada perkara yang diharamkan oleh Allah. Yang dilakukan bukan yang haram, yang syubhat, tapi oleh kerana perkara syubhat menghampirkan kepada yang haram, kita disuruh mengelak daripada yang syubhat tadi agar supaya tak tergelincir kepada yang haram. Ini kata baginda Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Walihada baginda Rasulullah SAW bersabda, ittaqu mawadhi'ut tuham. Hendaklah kamu berhati-hati daripada menempatkan diri kamu di tempat-tempat yang mudah orang mentuhmah kepada kamu. Orang masuk bar, tujuannya apa? Dia nak jumpa dengan orang, nak ambil barang di situ. Mungkin barangnya nak bayar hutang pun, kebetulan orang itu dalam bar umpamanya, dia masuk dalam bar nak ambil hutang. Orang lain nampak, dia masuk bar lah itu. Apa agaknya pikiran orang yang tengok kepada orang yang masuk dalam bar itu? Tak ada pikiran lain. Lebih-lebih di zaman kita sekarang ini yang mudah orang untuk mempunyai sifat buruk sangka berbandingkan kepada baik sangka. Di zaman Rasulullah SAW, Nabi duduk i'tikaf di masjid. Lepas tu dihampiri oleh istrinya yang bernama Safiyah, ditemankan Nabi di masjid. Lepas duduk lama di masjid, malam lah. Lepas tu Nabi balik. Maka Nabi balik, Nabi berjalan dengan Siti Safiyah berdua. Bila? Malam-malam. Kan suami istri jalan berdua, balik rumah, berselisih dengan dua orang sahabat Nabi yang lain. Dua orang sahabat Nabi semakin hampir, nampak kalau itu Rasulullah jalan dengan orang perempuan. Maka dua sahabat Nabi itu segan nak menegur kepada Nabi. Dia pun memperlaju dia punya speed untuk jalan mengelak daripada Rasulullah, karena Nabi sedang berjalan dengan seorang perempuan dan ingin menghormati dan tidak ingin mengganggu hal privasi Nabi SAW ketika berjalan dengan seorang perempuan. Ketika Nabi nampak dua orang ini jalan laju, dipanggil oleh Nabi. Kemudian dihampiri oleh dua orang itu. Kata baginda Rasulullah, itu perempuan istri aku, Sofia namanya. Kata dua sahabat itu mengatakan, a'alaika ya Rasulullah, yani ya Rasulullah, takkan aku nak berburuk sangka kepadamu, nak mengatakan kau jalan dengan perempuan lain, engkau Rasulullah. Dan kata Nabi SAW, ya, tetapi aku tidak merasa aman daripada syaitan yang berjalan di tubuh badan manusia, umpama aliran darah dalam tubuh badan manusia. Balik rumah nanti syaitan ganggu pula di sana. Kalau istrinya, kalau orang lain dah mula syakwa sangka. Akhirnya bermula daripada syakwa sangka ini, mula timbul nak cari tahu dulu siapa semalam itu agaknya. Jangan-jangan dia dah mula sebar cerita sana, dah pecah. Orang kata baik pecah di perut, jangan pecah di mulut. Sebab dah pecah di mulut, tak boleh nak kawal siapa yang boleh nak. Lagi zaman kita sekarang bukan pecah di mulut lagi, pecah dalam kita punya jari ini. Kalau sudah masuk dalam kita internet, dunia boleh tengok semua. Wahakala zaman kita sekarang ini zaman yang mudah tersebarnya fitnah kalau seseorang tidak berjaga-jaga di dalam mengomentari ataupun memberikan pandangannya, yang pandangan itu boleh dijadikan sandaran oleh orang lain. Yang namanya base-nya itu kepada prasangka, stop dulu. Jangan aku sangka lah, aku rasa lah. Dah aku rasa, aku sangka tu stop dulu. Kalau dah yakin, baru. Kalau sangka, rasa, saya fikir, tunggu dulu. Sebab ini semua perkara-perkara yang belum jelas. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Subhanallah. Cantik ayat itu. Dia kata, wahai orang-orang beriman, jauhi daripada banyak prasangka. Yani segala jenis prasangka kamu jauhi. Adakah semua prasangka itu dilarang? Tak.
tapi kita disuruh menjauhi karena khawatir tergelincir kepada prasangka yang tak baik itu. Prasangka tak baik bermula daripada prasangka yang biasa dulu. Daripada prasangka biasa boleh tergelincir kepada prasangka yang tidak baik. Oleh sebab yang demikian, wahai orang-orang beriman, jauhi kepada kamu daripada segala macam jenis prasangka. Sesungguhnya sebahagian prasangka itu dosa. Yang dosa bukan semua, tapi sebahagian. Kenapa boleh tergelincir kepada sebahagian itu? Ketika orang banyak punya prasangka, orang berselisih faham, berselisih jalan satu dengan yang lain, dia tak salam, mestilah tak ada adab dia. Memang dia tak pernah hormat dengan orang lain pun. Dia memang tak suka dengan aku tu. Mungkin tak nampak, mungkin stres, ada masalah kat rumah dia berjalan tak tahu nak tentu arah macam mana. Kemudian orang umpamanya bersalaman, kot mungkin dia tak terpandang ketika orang tu menghulurkan tangannya bersalam. Kemudian kita pun kecil hati pula mengatakan ini orang memang dia tak ada, macam-macam bermula daripada apa? Prasangka. Akhirnya berlaku kepada perselisihan. Kita buat balas juga. Dia salam tak tengok, aku pun salam tak nak tengok juga. Hari ini aku salam dia tak jawab, aku tak nak salam. Kalau dia pun salam, aku tak nak jawab juga. Semua daripada apa? Prasangka. Ijtanibu, kata Allah, jauhi banyak prasangka. Problem besar itu prasangka. Sebahagian prasangka itu dosa. Bila mana seseorang punya prasangka yang dosa, yaitu prasangka yang buruk lah. Kalau prasangka baik, mana ada dosa. Prasangka buruk itu yang dosa. Kalau seseorang sudah punya prasangka dosa, wala tajassasu. Jangan kamu mengintai, jaga tepi kain orang lain. Bila orang itu mengintai, bila orang itu melakukan jaga tepi kain orang lain, bila mana ada prasangka buruk. Kalau orang sudah ada prasangka buruk kepada si fulan, dia nak cari tahu prasangka dia itu betul ke atau tak betul. Macam mana dia nak cari tahu? Dia korek sini, dia korek sana, supaya nak tahu apa dia punya prasangka betul atau tidak. Kalau dah dia jaga tepi kain orang lain, dah mengintai, dia akan mengumpat. Mengintai dan mengumpat itu berada pada nombor 2 dan nombor 3. Nombor 1-nya apa? Prasangka tadi. Kalau nak naik tangga itu, nak sampai kepada mengumpat, mesti daripada prasangka dulu. Prasangka dulu, lepas itu mengintai, lepas itu mengumpat. Tapi kalau orang selamat daripada prasangka yang buruk, prasangkanya baik semua, dia tak akan mengintai. Selamat daripada mengintai, selamat daripada mengumpat. Panjang lebar sampai cakap ini, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min dhanbin ba'da syirki a'zam indallahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lahu. Tiada dosa yang lebih besar di sisi Allah selepas syirik kepada Allah, melebihi daripada besarnya dosa seseorang yang meletakkan air maninya di rahim wanita yang tidak halal untuknya, yakni berzina. Walaupun menggunakan alat, walaupun apa saja yang mengelak daripada adanya janin, tapi meletakkan air mani di rahim yang tidak halal adalah merupakan dosa yang terbesar setelah syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman kita sekarang ini merajalela, dan itu sudah Nabi beritahu, tanda-tanda hari kiamat adalah banyaknya khamar dan namanya pelbagai pun sekarang dah ada, dan tersebarnya perzinaan pun. Disediakan tempat kita bagi orang-orang yang ingin berzina, disediakan tempat-tempat khusus, dan juga dilihat perbuatan itu adalah perbuatan yang biasa lagi, bukan perkara yang bukan perkara yang mungkar lagi. Dahulu di zaman Rasulullah memang ada tempat-tempat pelacuran, dan di zaman sebelum Islam berkembang, dan ada bendera-bendera khusus yang diletakkan di rumah mereka para pelacur. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, az-zaniyatu la yankihuha illa zanin
Az-zani la yankihu illa zaniyatan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin. Az-zani, orang yang perbuatannya itu adalah berzina, tidak akan menikah kecuali, atau tidak layak untuk menikah kecuali perempuan yang suka berzina. Perempuan yang suka berzina tak layak untuk dinikahi kecuali kepada lelaki yang suka berzina. Yani artinya cocok di dalam dia punya selera, macam mana dia punya perbuatan, itu juga yang akan disesuaikan. Tetapi orang yang baik itu at-tayyibun lit-tayyibat, orang lelaki baik pasti dapat perempuan yang baik. Demikian sebaliknya juga. Dalam ayat-ayat itu Allah menceritakan tentang seorang yang bernama Marthad bin Abi Marthad datang kepada Rasulullah, bertanya, "Ya Rasulullah, saya ingin menikahi seorang wanita namanya Ainad." Ainad ini adalah seorang wanita, dahulunya adalah pelacur. Maka Nabi diam dan turun ayat ini, "Wa hurrima dzalika 'alal mu'minin." Diharamkan menikahi kepada para pelacur bagi orang-orang yang beriman. Artinya dia kena kita bagi penjelasan. Yang pertama, bila mana orang itu masih profesinya adalah perbuatan yang keji, itu haram untuk menikahi kepada mereka, kecuali bila mana dia dah bertaubat. Dia lain hallah, taubat itu menghapus segala dosa. Dan bukan dikatakan orang yang berzina sekali ataupun bukan perbuatannya atau profesinya itu berzina, itu dikatakan dia tak menikah kecuali kepada perempuan yang berzina juga. Tidak, yang tergelincir kepada mereka kepada perbuatan zina tidak dikatakan mereka yang profesinya berzina. Dia berbeza. Ayat tadi ketika mengatakan orang yang berzina tidak menikah kecuali kepada perempuan yang berzina, yakni profesinya berzina. Dia tak layak kecuali kepada wanita yang juga profesinya itu adalah sama. Tapi bagi mereka yang bukan profesinya berzina, tergelincir kepada perbuatan yang seumpama itu, menyesali akan perbuatannya, tidak menutup kemungkinan atau boleh, bahkan kalau taubatnya itu akan mendorong dia untuk mencari pasangan yang saleh atau yang salehah. Ini ayat yang perlu untuk difahami dalam surat An-Nur. Maka baginda Rasulullah SAW melarang kepada Marthad bin Abi Marthad untuk menikahi kepada Ainad yang profesinya adalah berzina. Nah, wala taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq. Dan janganlah kamu membunuh an-nafas, satu nyawa, allati, yang mana harramallahu, diharamkan perbuatan itu, pembunuhan itu, illa bil haqq, kecuali dengan yang benar. Dosa yang paling besar dan termasuk kabair adalah pembunuhan kepada orang-orang yang beriman dengan tanpa sebab yang benar. Dalam Al-Quran Allah mengancam kepada mereka orang yang membunuh kepada orang yang beriman. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan, barang siapa orang yang membunuh orang beriman dengan sengaja, maka fajaza'uhu jahannam, balasannya adalah neraka jahannam, khalidan fiha, kekal berada di dalamnya. Wa ghadiballahu alaihi, Allah murka kepadanya. Wa la'anahu, dan Allah melaknat kepadanya. Wa a'adda lahu 'adaban alima, dan Allah menyediakan untuknya azab yang pedih. Kepada siapa? Orang yang membunuh kepada satu orang yang beriman. Salah seorang sahabat Nabi ketika berperang dengan orang kafir, dan orang kafir itu jatuh tak terdaya, dan sahabat Nabi itu ingin membunuh kepada si kafir itu. Si kafir itu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, mengucap dua kalimat syahadat. Maka orang itu pun dibunuh juga.
Ketika berita itu sampai kepada Rasulullah, Nabi bertanya, adakah kamu bunuh kepadanya setelah mengucap 2 kalimat syahadat? Dia menjawab, ya Rasulullah, dia mengucap itu karena takut dengan pedang aku. Kemudian Nabi tanya yang kali yang kedua, kamu bunuh dia setelah mengucap? Dia pun jawab yang sama. 3 kali Nabi tanya. Kata orang itu pun menjawab jawaban yang sama. Lalu Nabi bersabda, halla syagakta ala qalbih, adakah kau dah belah dadanya dan kamu tahu dia mengucap itu karena takut dengan pedang kamu? Yani dia menghukum dengan prasangka tadi. Problem prasangka ini kalau kita tidak boleh kawal, maka kata baginda Rasulullah, idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Kau pergi sana, pergi kamu sana, Allah tak akan ampunkan perbuatan kamu itu. Sebab membunuh kepada orang yang baru mengucap 2 kalimat syahadat. Tak lama orang itu meninggal dunia, dikebumikan oleh sahabat yang lain. Keesokan harinya orang itu dimuntahkan oleh bumi berada di atas kuburnya. Lalu dikubur balik untuk kali yang kedua. Kali yang kedua dimuntahkan oleh bumi. Sehingga 3 kali dikebumikan, dimuntahkan lagi oleh bumi. Barulah diripotkan kepada baginda Rasulullah. Kemudian baginda Rasulullah datang menghampiri kepada orang itu. Nabi bersabda, ini bumi boleh terima orang yang lebih teruk daripada orang ini. Akan tetapi nak tunjuk bagaimana kehormatan orang yang beriman, bumi pun memuntahkan berkali-kali supaya berhati-hati seseorang di dalam menumpahkan darah orang-orang yang beriman. Agaknya bagaimana di zaman kita sekarang ini, perbuatan-perbuatan yang berlaku di sekeliling kita, baik masalah duit 10-20 ringgit, berlaku pembunuhan. Disebabkan oleh kerana prasangka buruk berlaku pembunuhan. Di negara sebelah sana hari-hari bom sana bom sini. Di rumah Allah yang orang nak cari keamanan pun dah tak boleh dapat keamanan. Di mana ini ayat-ayat dan hadis-hadis Nabi yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW pada orang-orang yang beriman? Penghayatan orang-orang yang beriman kepada apa yang dibawa oleh baginda Rasulullah lenyap daripada ingatan mereka, sehingga mereka tak lagi menyedari perbuatan mereka itu adalah merupakan perbuatan yang sangat buruk di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahakala, kata baginda Rasulullah, saya disuruh untuk memerangi kepada orang-orang kafir yang memerangi sehingga mereka mengucap 2 kalimat syahadat. Kalau dah mengucap 2 kalimat syahadat, maka darah mereka itu adalah haram untuk ditumpahkan. Faham tu? Boleh menumpahkan darah orang lain itu bahkan jangankan orang yang beriman, orang yang tak beriman pun juga kafir. Tapi kafir itu kafir dhimmi, kafir yang dilindungi, hidup di negara kita, dilindungi oleh kerajaan, maka dia dikatakan kafir dhimmi atau kafir mu'ahad. Kafir mu'ahad ini orang kafir yang datang ke negara kita dan dia mendapat jaminan. Dia lari daripada negaranya umpamanya, dia datang ke negara ini umpamanya, lalu diberikan jaminan untuk aman di negara itu. Maka tak seorang pun dibenarkan untuk membunuh kepada orang itu, sebab sudah diberikan naungan dan perlindungan. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang membunuh kepada seorang kafir dhimmi, yakni yang dilindungi, yang dijaga, maka aku akan menuntut kepadanya nanti di hari kiamat. Nabi yang akan menuntut kepada orang yang membunuh kepada seorang kafir, apatah lagi orang beriman, apatah lagi orang ulama lagi. Perbezaan seseorang dalam berbagai sebab, daripada persatuannya, daripada grupnya, daripada apa saja yang membezakan kita, bukan membolehkan kita untuk membunuh, menumpahkan darah orang lain. Ini adalah yang berhak untuk mematikan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dibenarkan untuk membunuh kepada orang lain dengan sebab yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan pasal kita punya fikrah tak sama, kita nak bergaduh, nak membunuh sesama sendiri.
Makanya dalam ayat ini, jangan kamu membunuh kepada nyawa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan sebab yang benar. Macam mana membunuh dengan sebab yang benar? Bila mana untuk qisas? Dalam qisas adalah dibenarkan untuk membunuh, sebab dia membunuh maka hukumnya pun adalah qisas. Orang yang di antara sebab yang membolehkan seseorang dibunuh adalah al-murtad, orang yang keluar daripada agama setelah diberikan peluang untuk dia kembali, setelah diberikan counseling, setelah dilakukan segala upaya sampai kepada peringkat putus asa, tak boleh lagi dia kembali kepada al-Islam, barulah akan dilakukan satu pembunuhan. Atau kepada orang yang berzina dengan zina muhsan. Apa zina muhsan? Zina yang dilakukan oleh seseorang yang mempunyai pasangan yang sah, baik itu laki-laki ataupun perempuan, sama juga akan dirajam sampai mati. Sebab-sebab ini adalah yang diperbolehkan seseorang itu menumpahkan darah orang lain, sebabnya adalah dibenarkan oleh syarak. Selain daripada sebab-sebab dibenarkan oleh syarak, maka tak dibenarkan seseorang itu membunuh kepada orang lain. Lalu kalau berlaku pembunuhan, wa man qutila mazluman, barang siapa orang yang dibunuh kerana dizalimi, faqad ja'alna, maka kami jadikan liwaliyihi, kepada wali, pewaris ahli keluarga orang yang dibunuh itu, sultanan, hak, kuasa untuk menuntut balas. Apakah tuntutan balas itu? Satu di antara tiga. Seseorang yang dibunuh, maka ahli warisnya mempunyai tiga pilihan. Yang pertama, menuntut qisas. Orang yang membunuh akan dibunuh disebabkan jenayah membunuh. Pilihan yang kedua, ahli waris memaafkan kepada kesilapan yang dilakukan oleh orang yang membunuh tadi. Ini pembunuhan yang sengaja, ya, bukan pembunuhan yang tak sengaja. Dia berbeza pembunuhan secara aksiden, pembunuhan secara dia bergaduh dengan tangan tolak menolak, secara sengaja dia menolak begini dan jatuh kena bawah dan dia serangan jantung, kemudian dia meninggal dunia. Dalam hal ini bukan dikatakan dia mesti dibunuh, tak, dia ada dawabit, kaedah-kaedah tertentu di mana seseorang itu diqisas atau tidak. Tapi bila mana sabit kepadanya perbuatan pembunuhan itu dilakukan dengan sengaja dan dengan menggunakan alat yang memang membunuh, menggunakan pistol, menggunakan pedang, atau menggunakan apa saja jenis yang memang boleh untuk membunuh, karan umpamanya, maka dalam hal ini pembunuhan itu adalah layak untuk mendapatkan qisas. Maka ahli waris dalam hal ini mempunyai tiga pilihan. Yang pertama saya katakan tadi, menuntut darah orang yang dibunuh itu dengan qisas. yakni bila mana membunuh, dibunuh juga. Tapi yang bunuh tu bukan ahli warisnya, bukan ahli warisnya datang pergi rumah si pembunuh, mana aku bunuh kamu, tak boleh lah. Dia mahkamah yang akan tunaikan itu. Kalau tidak jadi hancur semua. Lah, yang berhak untuk melakukan adalah pihak otoriti yang sah. Yang kedua, bagi ahli waris itu boleh memaafkan, yakni memaafkan tanpa ganti rugi, terus maafkan. Itu bergantung kepada persetujuan ahli waris. Yang ketiga adalah meminta ganti rugi untuk mengelakkan daripada qisas, daripada pembunuhan, dengan membayar ganti rugi. Dan amount daripada ganti rugi itu adalah disesuaikan dengan kadar yang sudah ditetapkan oleh syarak, bukan ikut kita menyusukan. Tak, dia ada kadar-kadar tertentu yang sudah ditentukan oleh syariat. Maka tiga pilihan ini menjadi pilihan kepada ahli waris bila mana ada pembunuhan yang dilakukan kepada salah seorang daripada mereka. Faqad ja'alna li walihi, kami jadikan bagi wali, yakni ahli waris, kepada orang dibunuh tadi sultanan, hak tuntutan kepada salah satu daripada tiga. Akan tetapi fala yusrif fil qatli, dilarang
atau hendaklah ahli waris itu tidak melampaui di dalam menuntut pembunuhan itu. Macam mana melampaui? Dengan menyeksa terlebih dahulu, atau melukai terlebih dahulu, menyakiti terlebih dahulu, baru lepas tu dah puas hati menyakiti, baru dibunuh. Perbuatan yang sedemikian itu adalah melampaui batas di dalam menuntut darah ahli keluarga seorang yang dibunuh secara zalim. Maka dalam hal ini hukumnya adalah haram. Apa itu at-tamthil? Apa tamthil itu? Menyakiti kepada orang yang akan dibunuh, disakiti dulu, diseksa dulu, dilukai dulu, baru lepas itu dibunuh. Atau dibunuh terlebih dahulu, lepas itu disakiti, dipotong telinganya, dipotong tangannya umpamanya. Ini adalah perkara yang melampaui batas di dalam melakukan pembunuhan. Kata Allah, fala yusrif fil qatli. Orang tadi yang mempunyai hak untuk menuntut darah ahli keluarganya yang dibunuh secara zalim, tak mempunyai hak untuk melampaui di dalam menuntut balas kepada orang yang melakukan jenayah itu dengan menyakiti, baik sebelum ditunaikan qisas ataupun setelah dengan dilukai dan disakiti anggota tubuh badannya. Innahu kana mansura, sesungguhnya para wali itu, yakni ahli waris daripada orang dibunuh itu mempunyai mendapatkan pertolongan, yakni mempunyai hak untuk menuntut darah daripada ahli keluarga yang dibunuh. Wallahu ta'ala alam. Saya mohon maaf banyak cakap ni, 2 ayat saja, patut saya ambil lebih daripada ini, tapi saya ingat mudah-mudahan ada manfaatnya. Apa yang diperbahaskan daripada larangan menghampiri kepada zina dan juga ayat mengenai pembunuhan ini, dua-dua adalah mempunyai hubung kait antara manusia dengan manusia yang lain. Yang saya katakan lebih berat berhadapan dengan manusia berbandingkan kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Rahim, Allah Maha Pemaaf. Apa saja dosa kita lakukan kepada Allah, Allah mudah untuk memaafkan. Kalau kata Allah, kalau kamu wahai anak Adam datang kepada aku dengan sejumlah bumi ini dosa, dipenuhi dengan dosa, aku datangkan sejumlah bumi ini dan lebih dengan pengampunan untuk kau ampunkan semua dosa kamu. Simple. Dengan Allah Subhanahu wa taala mudah nak dapatkan pengampunan daripada manusia. Oh, kadekut manusia mencari kepuasan, dendam dan macam-macam. Oleh kerana demikian, perkara yang lebih menyelamatkan seseorang itu bila mana dia tak punya salah dengan orang lain, baru dia orang yang selamat. Nak mengelak daripada silap kepada orang lain susah, tapi kena berusaha, disebabkan oleh kerana kita sendiri yang akan menanggung apa yang kita buat. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Ada yang bertanya? Ya. Terlambat bangun subuh, waktu masuk ke duha, nak bayar hutang subuh tu yang berlambat tu lepas duha atau esok subuh? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana terlepas daripada kamu solat fardu, hendaklah kamu mengqadanya bila mana kamu ingat. Bila saja kita ingat kepada solat yang kita tinggalkan itu untuk diqadha, pada waktu kita ingat, pada waktu itu kita mengqadha. Tak perlu tunggu hari esoknya, waktu yang sama solat subuh, tidak. Tapi bila-bila masa. Kalau ingat waktu duha, buat waktu duha. Ingat selepas zuhur, buat selepas zuhur. Ingat lepas asar, buat lepas asar. Bila saja kita ingat untuk mengqadha, pada waktu itu kita qadha. Ada lagi? Ya. Tak dengar. Kewajiban lelaki?
Apakah hukum? Tidak. Hukum menundukkan pandangan bagi laki-laki dan perempuan daripada perkara yang haram, hukumnya adalah wajib. Dia bukan perkara yang sunat, bukan perkara yang macam anjuran. Tak, disebabkan oleh kerana perintah itu mengandung perintah lil wujub. Ada perintah dalam Al-Quran yang mengandung perintah arti wajib. Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim. Katakan kepada orang-orang beriman lelaki untuk menundukkan pandangan. Menundukkan pandangan itu mempunyai beberapa makna. Bukan menundukkan kepalanya macam ni, atau bukan memejamkan mata macam ni. Tak, yang penting mengelakkan daripada pandangan itu melihat kepada sesuatu yang boleh mengundang kepada perkara yang tidak diinginkan. Perkara yang sama kepada perempuan juga. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Perintah itu kepada dua belah, baik itu laki-laki atau kepada perempuan. Menggunakan pandangan ini yang boleh mengundang perkara yang tidak diinginkan atau tidak disyariatkan, maka hukum melakukannya adalah wajib. Dalam hadis Nabi SAW, an-nadratu sahmun min sihami iblis. Ini pandangan ini merupakan panah daripada iblis, al-marjum. Panah kepada mana? Panah kepada hati lah. Itu mata ini kenanya kepada hati, dan panah itu berarti makna maknawi, bukan hissi, ada wujudnya fizikal, tidak, tapi mengena kepada hati. Kata baginda Rasulullah, kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadits qudsi, barang siapa yang menjaga pandangannya daripada perkara yang diharamkan, maka aku akan berikan kepadanya manisnya iman. Hal berkenaan dengan bermula daripada pandangan. Maka dalam hal ini hukumnya adalah wajib. Ada lagi? Nah, ya. Naam. Ada berkenaan dengan haji dan puasa, ada riwayat yang menyentuh akan kedua-duanya. Berkenaan dengan haji, hadis yang saya sebutkan tadi. Berkenaan dengan puasa, Nabi bersabda, orang yang meninggal dunia dan ada hutang puasa, maka ahli warisnya yang menggantikan puasa itu. Maka daripada dua rukun ini, haji dan juga puasa, dikiaskan yang lain juga, termasuk salat itu. Bila mana seseorang yang meninggal dunia ada hutang banyak salat, ahli warisnya bukan wajib untuk menggantikan salat yang dilakukan oleh salat yang ditinggalkan oleh ahli waris yang meninggal dunia. Tak, bukan wajib. Kalau wajib, dia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Pasal kamu tak qada salat wajib orang tuamu. Tak, ahli waris tidak wajib. Tetapi bila mana ahli waris tak buat, orang tuanya akan tanggung, atau sesiapa yang meninggal dunia itu yang akan tanggung dosa meninggalkan salat. Sama juga dengan haji, sama juga dengan puasa. Kalau ahli warisnya tak buat, yang akan tanggung orang yang meninggalkan puasa dan haji itu. Disebabkan oleh kerana dosa seseorang tak akan dipikul oleh orang lain, orang itu yang akan menanggungnya. Tapi khusus bagi haji adalah kalau si waris orang meninggal dunia itu mempunyai harta yang cukup untuk pergi ke haji, maka harta itu wajib diambil sebahagian untuk menghajikan orang yang meninggal dunia itu daripada hartanya sendiri. Tapi kalau orang meninggal dunia tak punya harta, tidak haji, tapi pernah hidup di masa dalam hidupnya dia pernah berjaya, banyak duit, wajib pergi ke haji, dia tak pergi ke haji sampai dia bankrupt umpamanya, ahli warisnya kalau tak pergi ke haji, tak untuk menghajikan ayahnya umpamanya, tak dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan dia akan tanggung sendiri dosanya. Tapi ahli warisnya bila mana melakukan, maka sebagai tanda perhatian ahli waris itu kepada orang tuanya yang meninggal dunia, dan akan gugur kewajiban haji kepada orang tuanya tersebut. Dibezakan ya, apa sebab ini semua yang saya ceritakan mempunyai detail.
Saya masukkan detail kalau dia meninggalkan puasa disebabkan oleh kerana dia mampu berpuasa tapi tak berpuasa. Ini yang wajib untuk diqada. Tapi orang yang tak berpuasa sepanjang bulan Ramadan dia sakit dan meninggal dunia, tak wajib bagi ahli waris untuk menggantikan qada puasa orang tadi sebab dia tak berpuasa kerana ada uzur yang dibenarkan oleh syarak untuk dia tak berpuasa. Tak wajib qada. Tapi kalau dia tinggalkan puasanya dalam bulan puasa, dia okey, sehat, tak ada masalah, dia tak berpuasa, baru di sini wajib untuk mengqada untuknya. Kalau tak, ahli warisnya yang mengqadakan. Jadi tak semua puasa yang ditinggalkan oleh si mati wajib qada. Tak semua haji yang ditinggalkan oleh si mati wajib diqada. Tak tengok keadaannya, apa sebab dia tak berpuasa, apa sebab dia tak pergi ke haji. Demikian juga salat. Faham ya? Tak pening sikit. Lagi, Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.